Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata hukuman mati tidak dimansuhkan dan masih kekal, namun perubahan yang dilakukan ialah memberi pilihan kepada hakim untuk menggunakan budi bicara dalam menjatuhkan hukuman. Malaysia perlu merangka pelan ekonomi jangka panjang yang lebih strategik dan berdaya saing jika mahu kembali pulih dan menikmati kejayaan, kata pengarah Minda Universiti Kebangsaan Malaysia, Profesor Tan Sri Dr. Nur Azlan Ghazali. Majlis Pimpinan Pusat MPP Keadilan telah memutuskan untuk menganjak tarikh Kongres Parti Keadilan Rakyat yang sepatutnya diadakan pada akhir bulan ini kepada tarikh baru 16 dan 17 Julai depan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.